Biarpun bakal kehilangan dua emas, ekoran tindakan tuan rumah Filipina menggugurkan dua acara pada Sukan Sui nanti, ia tidak melemahkan semangat skuad gimnastik artistik wanita negara yang mahu menyapu bersih kesemua empat acara disertai. Acara-acara yang digugurkan ialah all around dan berpasukan. Meski mengakui sedikit kecewa, jurulatih Natalia Sinkova berkata segala persiapan berjalan lancar dengan anak-anak buahnya bakal beraksi pada kejohanan dunia di Jerman Oktober nanti. Kejohanan berkenaan turut menawarkan mata kelayakan ke Temasya Olimpik Tokyo 2020. For the World Champ is actually our dream to qualify for Olympic Games for the Tracy Ang Farah and Tan Inyue, and it's another trial before SEA Games starts, which one we hope to get on the best.